Jadi cikgu nak buat lontaran yang terbaik. Lontaran yang betul macam mana hak buat di sekolah masing-masing. Cikgu tahu semua yang paling kuat. Agak malu. Cikgu tak suka orang malu. Nak malu apa? Ini semua bangsa hak juga. Sama sign oil bag juga. Lontar betul-betul. Cikgu semua tengok dekat sini. Cikgu wakil-wakil sekolah kamu semua ada. Boleh? Boleh. Tak dengar boleh? Boleh. Tak dengar boleh? Boleh. Ah, okay. Go.
Thank you.